Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Di dalam isu hari ini, macam-macam isu berkaitan dengan Sanusi Yang paling menarik, ada yang banyak, ada yang tak menarik dan sebagainya Tapi yang paling menarik, pastinya yang terbaik daripada konten channel ini Warga emas yang sebelum ini ditahan kerana menghina Sanusi, kini tular sekali lagi Di Twitter lain pula ceritanya apabila ramai warga maya membangkitkan penahanan seorang warga emas berusia 61 tahun atas kes menghina Sanusi selaku Menteri Besar Kedah pada Ogos 2021. Warga emas berkenaan dilaporkan ditangkap sekitar awal pagi dan kemudian ditahan reman bagi membantu siasatan berhubung video yang didakwa sengaja mengaibkan Sanusi ketika itu PAS merupakan sebahagian kerajaan persekutuan dan tangkapan dibuat susulan laporan polis yang dibuat oleh pegawai khas menteri besar Kedah Azizan Hamzah. Laporan berita Sinar Harian bertarikh 9 Ogos 2021 dengan judul Warga Emas hina Menteri Besar Kedah ditahan kembali tersebar di media sosial kebanyakannya sebagai maklum balas kepada hantaran mengenai ketidakadilan yang didakwa dilakukan kerajaan terhadap Sanusi. Dulu Pacik ditahan jam 3.57 pagi kerana dituduh hina Sanusi. Jangan kita lupa kata tweet yang sedang tular itu. Diulang sekali lagi. Dulu Pacik ditahan jam 3.57 pagi kerana dituduh hina Sanusi. Jangan kita lupa kata netizen. Mereka membangkitkan perkara tersebut dengan membandingkan yang dihina itu siapa. Pakcik yang ditahan ini menghina Menteri Besar Kedah. Mengaibkan Menteri Besar Kedah. Tapi Sanusi bagaimana pula? Yang juga didakwa menghina. Tapi lebih dahsyat lagi, menghina Sultan Selangor dan juga mempertikaikan keputusan. Dengan kata lain, juga seperti menghina Sultan yang di Pertuan Agong. Jadi, di manakah ketidakadilan menahan Sanusi jam 3 pagi? Kerana pihak Sanusi pun pernah melakukan juga ketika 2021 sewaktu PAS juga sebahagian daripada kerajaan pada ketika itu. Hari ini giliran Sanusi kata seorang pengguna di Twitter sambil mengepilkan laporan berita mengenai penangkapan warga emas itu. Masa warga emas itu kena tangkap pas berdekah ketawa dan hina dia dakwa seorang pengguna Twitter lain. Engkau buat pada orang boleh pula kata mereka. Betullah pemimpin PAS Bila ada kawasan lebih atas dari rakyat marhain Kata satu lagi hantaran di Twitter Saudara-saudara sekalian Hantaran ini amat mengejutkan kita semua Dulu Pakcik ditahan jam 3.57 pagi Kerana dituduh hina Sanusi Jangan kita lupa kata generasi pejuang rakyat Hari ini giliran Sanusi Saudara-saudara sekalian bertarik um, di dalam sinar harian itu warga emas hina, hina menteri besar kedah ditahan saudara-saudara sekalian persoalan-persoalan seperti ini memang patut kita jawab bersama-sama kerana apabila walaun-walaun cuba memainkan kononnya kerajaan uh, keji, kejam dan sebagainya mereka lupa bahawa satu ketika dahulu ketika PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan pada waktu itu mereka juga telah melakukan perkara yang sama. Ketika itu, seorang warga emas yang telah menghina atau mengaibkan Sanusi ditangkap pada pukul 3.57 pagi. Oleh sebab itulah mereka ataupun di Twitter trending cerita tentang penahanan tersebut. Warga emas berkenan dilaporkan ditangkap juga sekitar awal pagi kemudian ditahan reman. Sanusi tidak ditahan reman. Bayangkan saudara, ketika itu Pas merupakan sebahagian kerajaan Persekutuan dan tangkapan dibuat susulan laporan yang dibuat oleh pegawai khas Menteri Besar Kedah Azizan Hamzah. Anak kena ingat, yang buat laporan polis terhadap Sanusi bukan orang-orang biasa, tetapi Dewan Diraja Selangor. Yang ini adalah hanya pegawai khas Sanusi. Yang melaporkan terhadap Sanusi ini ialah Dewan Diraja Selangor Jadi kena ingat itu Itu bezanya penahanan Sanusi dengan Pakcik ini Tapi malangnya mereka lupa Saudara-saudara sekalian perkara itu berlaku pada 9 Ogos 2021 Kebanyakannya sebagai maklum balas kepada hantaran mengenai ketidakadilan Yang didakwa dilakukan kerajaan kononnya terhadap Sanusi Dulu Pak ditahan jam 3.57 pagi kerana dituduh hina sanusi. Jangan kita lupa, kata generasi pejuang rakyat di Twitter. Hari ini giliran sanusi, kata seorang pengguna lagi di Twitter sambil mengepilkan laporan berita penangkapan warga emas itu. Masa warga emas ini kena tangkap pas berdekah ketawa dan hina dia dakwa seorang pengguna Twitter lain. Engkau buat pada orang boleh pula soal seorang lagi. Betullah pemimpin PAS bila ada kawasan lebih atas dari rakyat marhain kata satu lagi hantaran di Twitter. Apa komen kamu semua? Sila tinggalkan komen dan jangan lupa tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi untuk isu yang seterusnya. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sanusi sepatutnya mengaku bersalah. Apa isi kepada ulasan kali ini? Agar isu kebiadapannya kepada raja tidak berpanjangan, Sanusi sepatutnya pilih mengaku bersalah. Apa agak-agaknya isi kepada huraian ulasan sabudin.com hari ini? Atas kedua-dua pertuduhan yang dikenakan terhadapnya di bawah Akta Hasutan, Menteri Besar Kedah, Sanusi Nur, telah membuat pilihan untuk mengaku tidak bersalah di mahkamah. Ini bermakna kes beliau yang mempertikaikan kebijaksanaan Sultan Selangor dalam melantik Amiruddin Syari sebagai Menteri Besar dan kewujudan kerajaan perpaduan yang dititahkan oleh Yang Dipertuan Agong akan dibicarakan di depan hakim. Tetapi sebelum ini Sanusi telah pun mengutus surat kepada Sultan Selangor untuk memohon ampun dan maaf atas keceluparannya itu. Bukankah dengan mengutus surat kepada Baginda Sultan Selangor itu bermakna Sanusi dengan sendirinya mengakui kesalahannya Tidak kiralah sama ada dia dilakukan secara sengaja atau tidak sengaja Maci-maci, aki-aki, datuk-datuk, nenek-nenek, paci-paci, angkel-angkel, adik-adik, kakak-kakak, abang-abang sekalian Sekali lagi saya nak utarakan kepada anda sekalian Mungkin ini dapat memberikan anda satu pemahaman yang baru Sebelum Sanusi mengaku beliau tidak bersalah di Mahkamah Syekhsen Selayang kemarin, Sanusi telah pun mengutus surat dan Sanusi telah mengesahkan bahawa dia telah mengutus surat kepada Sultan Selangor untuk memohon ampun dan maaf atau atas keceluparannya itu. Dengan itu secara tidak langsungnya, bukankah dengan mengutus surat kepada Sultan Selangor ini Bermakna, secara langsungnya Sanusi sendiri mengakui kesalahannya. Tidak kiralah sama ada dia dilakukan secara sengaja atau tidak sengaja. Betulkah tidak? Kalau Anda faham itu cukup. Kalau Anda faham itu, Anda pasti akan geling-geling kepala dan angguk-angguk kepala, tanda Anda setuju dan puas hati dengan penerangan mudah tersebut. Kalau sudah mengakui begitu. Kenapa sekarang beliau memilih untuk mengaku tidak bersalah pula Di mahkamah dan mahu kesnya dibicarakan Inilah Sanusi Ada orang kata Sanusi ini bercakap Belum lagi cakap sudah Belum fikir dah cakap Belum cakap dah fikir Eh terbalik pula Tak fikir sebelum cakap kata mereka Ada juga yang cakap mungkin Sanusi tulis surat tersebut Belum fikir-fikir dia telah tulis dan hantar terus Akhirnya terjadilah begini Tulis surat, mengaku, uh, tulis surat mengaku dan memohon ampun kepada yang dipertuan uh, kepada Sultan Selangor, tapi di Mahkamah pula mengaku tidak bersalah dan mau dibicarakan. Apa sebenarnya yang ingin Sanusi buktikan? Itu persoalan besar. Apa yang ingin Sanusi mau buktikan? Kes melibatkan Sanusi ini bukanlah kes politik. tetapi kerana menyentuh kedudukan raja-raja di mana yang turut membuat laporan polis terhadapnya ialah ahli-ahli Dewan di Raja Selangor sendiri. Bayangkan, ahli-ahli Dewan di Raja Selangor sendiri membuat laporan polis terhadap Sanusi. Ianya tiada kaitan dengan mana-mana ahli politik kerana ahli-ahli Dewan di Raja Selangor ini ialah pengerusinya Ialah baginda Sultan Selangor sendiri, dan tidak ada kaitan tidak ada pengaruh mana-mana politik. Jadi, di mana sudutnya, mereka kata pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional, kata pendakwaan terhadap Sanusi itu adalah pendakwaan terpilih dan bersifat politik. Saya tak tahu di mana celahnya, karena ahli dewan diraja Selangor sendiri yang membuat laporan polis terhadap Sanusi. Selain mengutus surat memohon ampun pesuruh jaya pas Langur, Dr. Ahmad Yunus Hairi turut menghadap, menghadap Sultan Selangor semalam. Walaupun tidak diketahui tujuan serta butiran majelis menghadap itu, adalah dipercayai ia juga bertujuan memanjangkan permohonan maaf atas keceluparan sanusi itu, serta memberi penjelasan berkenan dengannya. Bagaimanapun selepas itu, Istana Sultan Selangor mengeluarkan kenyataan isu berkenan masih belum selesai. Dan berikutan Sanusi membuat keputusan mengaku tidak bersalah atas pertuduhan terhadapnya bermakna isu dan kes itu atau kes ini menjadi lebih jauh daripada titik penyelesaiannya. Ia akan terus menjadi panjang dan dipanjang-panjangkan sepatutnya malah amat terpuji lebih baik sebenarnya jika Sanusi membuat pilihan mengaku bersalah saja atas kedua-dua kesalahan yang dikenakan terhadapnya itu dengan mengaku bersalah bukan saja isu kebiadapan dan keceluparannya dapat dinoktahkan serta-merta malah ia menunjukkan sikap merendah diri dan kesetiaan tidak berbelah bahagi sanusi sebagai rakyat terhadap raja atas isu yang dipertikaikannya itu. Kes akan segera tamat dan ia tidak menarik lagi untuk dijajah atau dipanjangkan dan sanusi akan lebih terpuji kerana memilih beralah atas kebiadapan dan keceluparannya terhadap dua raja yaitu Baginda Sultan Selangor dan yang paling mengecewakan kita juga kepada Yang di-Pertuan Agong. Ditulis oleh Sabudin Husin 18 Julai 2023. Itulah dia penjelasan daripada kita semua. Semoga perkara ini membawakan perkara yang lebih menyenangkan kita semua. Sanusi oh Sanusi. Kita jumpa lagi. Bye bye. Ini satu penjelasan untuk Anda Saya rasa ini sangat menarik Walaupun pendek tapi Anda akan share kepada semua orang Kalau girlfriend pun tak jawab panggilan kita Kita pun akan cari sampai ke rumah juga Ini bersangkut kaut Bersangkut paut dengan isu sanusi Pendekar pahlawan perikatan nasional Pertikaian nasional pelbagai pihak didapati meluahkan rasa tidak senang dan sedikit marah dengan tindakan pihak polis menahan menteri besar Kedah Sanusi Maknor pada jam 3 pagi. Mereka menyifatkan penahanan Sanusi pada waktu subuh itu adalah tindakan keterlaluan, tidak wajar, berlebih-lebih dan tidak sesuai kerana kedudukannya sebagai ketua kerajaan negeri. Mereka berhujah lagi bahawa kes yang dihadapi Sanusi bukan berkaitan jenayah serta beliau dikatakan tidak berpotensi sama sekali untuk melarikan diri. Ah jom kat sini dekat-dekat aku nak cerita pada hang, aku nak cerita pada hang semua. Ini sebenarnya yang berlaku. Sanusi ditahan segumpalan polis di sebuah hotel di Mon Kiara semalam untuk dibawa ke IP di Gombak sebelum diiringi ke, untuk ke Mahkamah magistris Selayang pada jam 9 pagi bagi menghadapi dua pertuduhan di bawah akta hasutan. Meskipun Ketua Polis Negara Razruldin Hussein telah tampil menjelaskan tindakan terhadap Sanusi itu terpaksa diambil kerana pengarah Perikatan Nasional PN itu tidak menjawab malah menolak reject panggilan melalui telefonnya. Mereka tidak puas hati dan marah itu terus juga membebel lagi aduh pening juga kepala kita kan mereka mengatakan menahan orang pada waktu subuh bukanlah amalan yang patut dalam sebuah kerajaan madani jadi kalau anda tak sambut telefon nak buat apa ah, itu soalan dia jika kita teliti penjelasan daripada ketua polis negara bukan saja Sanusi tidak menjawab dan menolak panggilan daripada pihak polis malah beberapa pegawai Sanusi yang dihubungi juga turut berbuat hal yang sama itu yang aku nak soal kepada anda semua. Setiap usaha politik sanusi reject, setiap usaha kanan sanusi reject. Jadi, apa salah hang reject? Itu yang nak ditanya. Kenapa reject telefon daripada polis di Raja Malaysia? Takut ke? Mungkin benar Sanusi tidak mahu melarikan diri. Tetapi dengan tidak menjawab dan menolak setiap panggilan pihak polis, Bukanlah mustahil beliau akhirnya tidak muncul di mahkamah. Apalagi sebelum itu, ketika telah heboh berita mengenai pendakwaannya dilaporkan media dan sudah dimasukkan dalam jadual mahkamah, Sanusi dilaporkan masih memberitahu beliau belum dimaklumkan lagi mengenainya. Sanusi, oh Sanusi. Macam mana lah, macam mana hang nak maklum kalau panggilan pihak polis pun tak berani nak jawab. Kenapa Sanusi dan pegawai-pegawainya tidak menjawab dan menolak panggilan dari pihak-pihak polis? Apa sebenarnya akal yang ingin dilakukannya? Sesibuk manapun, takkan seminit dua tak boleh jawab panggilan. Tambahan pula, yang ditelepon itu bukan Sanusi saja tetapi juga setiausaha kanan dan juga setiausaha politik Sanusi itu sendiri. Lepas tu, kenapa tolak atau reject pula panggilan telefon polis? Hmm. Kalau ya pun sibuk sebenar atau sibuk sebenar pada waktu panggilan itu diterima, kenapa tidak membuat panggilan semula kepada nombor yang membuat panggilan? Sebagai pihak yang bertanggungjawab untuk memastikan orang yang kena tuduh hadir di mahkamah sudah pasti pihak polis bimbang dengan keadaan sebegitu jadi itulah sebabnya Sanusi didatangi pihak polis pada jam 3 pagi pokoknya kalau panggilan telefon kalau panggilan dijawab dan tidak direject atau melakukan panggilan semula tiada sebab untuk pihak polis datang pada pukul 3 pagi mencari Sanusi kalau kita masih ingat ketika muda-muda dulu Kalau girlfriend atau buah hati kita tidak dapat dihubungi Dan tidak menjawab panggilan telefon Akhirnya kita pun akan segera mencarinya Sampai ke rumah atau tempat kerjanya Begitu juga Dengan jika panggilan daripada bank Kerana bayaran kereta ada tunggakan tertunggak berbulan-bulan Tukang tarik kereta juga akan datang sampai ke rumah kita. Akhirnya, betul tidak? Itu baru tukang tarik kereta. Ini kan pula pihak polis di Raja Malaysia. Fikir-fikir, jeling-jeling, jangan buta, jangan pekak, buka hati, buka telinga, buka minda. Pikir baik-baik, jangan terpengaruh, jangan eh, sekali-kali dibodohkan dengan momokan kononnya. PDRM sengaja menganiaya Sanusi. Dakwaan memukan itu adalah memukan yang salah kerana PDRM membuat tindakan yang tepat. Artinya, mencari sampai ke rumah jika gagal dihubungi adalah perkara biasa. Makanya, lain kali jawablah panggilan telefon lebih-lebih lagi bagi yang bermulut celupar, terutamanya terhadap raja-raja sedar-sedar telah banyak laporan polis dibuat terhadap mereka. Atau lebih mudah, jadilah orang-orang baik. Ditulis oleh Sabudin Husin, 19 Julai 2023. Saya suka dengan penerangan ini. Saya harap Anda share kepada semua orang. Anda share kepada semua orang supaya biar Sanusi ingat semula zaman dia muda-muda dulu zaman dia ada girlfriend dulu yang mana kalau girlfriend kita tak dapat ditelefon kalau girlfriend Sanusi tak boleh ditelefon kalau buah hati dia tak boleh dihubungi berjam-jam jangankan berjam-jam satu jam pun tak boleh dihubungi saya fikir kalau waktu itu Sanusi adalah seorang lelaki yang normal mempunyai hati yang risau dia pasti akan mencari girlfriend dia itu sampai ke rumah bahkan sampai ke tempat kerjanya. Jadi pikir-pikirkan itu. Dan selain itu, saya juga suka dengan perumpamaan daripada Sabudin ini apabila dia kata kalau Anda ada kereta dan Anda tidak bayar kereta itu sudah berbulan-bulan tertunggak tukang tele tu uh, bank pula telefon-telefon anda suruh bayar dan anda tak bayar-bayar lebih teruk lagi anda tak langsung menyambut telefon daripada bank tersebut agak-agak apa jadi bank akan cari anda sampai ke rumah bahkan tukang tarik juga akan tarik akan pergi sampai ke rumah anda untuk mencari anda ini kan pula polis Diraja Malaysia yang memang dipertanggungjawabkan untuk memastikan orang yang kena tuduh atau OKT untuk hadir ke mahkamah. Kalau sudah tak boleh dihubungi, sudah tak boleh ditelefon, reject pula telefon dan sebagainya, ah itu pasti membuatkan polis risau dan itu sudah jadi tanggungjawab mereka untuk memastikan OKT atau orang kena tuduh wajib hadir ke mahkamah. Jadi wajarlah wajarlah polis mendatangi Sanusi pada jam 3 pagi kerana tindakan Sanusi sendiri. Jangan salahkan orang, salahkan diri sendiri. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.